So buluh ni dalam masyarakat kita dia unik tau dan benda ni biasanya dia terbuang je. Jadi something yang saya rasa mungkin menarik untuk kita ketengahkan aa, masuk buluh dekat dalam restoran. Keunikan pada produk kita ni kan nasi berani kita ni adalah ala-ala Pakistan. Sebab rempah tu kita ambil daripada Pakistan berbeza dengan nasi berani gam, nasi berani daripada Johor dan sebagainya lah. saya Muhammad Azim Hassan. Okey, saya berasal daripada Pontian Johor, berhijrah dan menetap di KL ni sejak 2006 lagi lah. Pernah berkhidmat di Jabatan Kerajaan, di Jabatan Kebajikan Masyarakat selama 11 tahun. Jadi saya dah curahkan bakti saya kepada kepada negara lah kononnya kan. Ha, 11 tahun tu. Jadi bagi saya itulah fasa yang cukup lah untuk saya nak cuba bidang yang baru pula. Kalau aku tak cuba sekarang bila lagi? Dia sebenarnya bermula waktu PKP Dan since saya uh, Resign daripada government 2018 Saya dah melakukan banyak Perniagaan lah 2021 Waktu PKP tu Perniagaan saya memang drop dari situ Dan akhirnya saya dapat idea Untuk uh, masuk dalam bidang F&B Jadi saya tercetus lah idea saya Untuk buat makanan ready to eat Dan ready to cook Masa tu permintaan sangat tinggi Jadi saya macam ambil peluang lah kita hantar melalui online dekat rumah and then diorang boleh makan. Jenis dia sebenarnya kita bermula dengan daging berahi selang beberapa bulan lah sebelum hari raya macam tu kita buat produk acar buah pun kita buat ready to eat juga and then uh, hampir nak raya macam tu permintaan okey, jadi kita nak variasikan lagi kita punya produk jadi kat situ lahirlah kita punya produk kita yang ketiga set nasi biryani tapi yang ini ready to cook Okey, hari ini saya nak tunjuk macam mana cara masak nasi biryani. Dan paling penting sekali adalah kita punya base biryani. Bahan utama yang kita guna adalah rempah daripada Pakistan. Iaitu, rempah bombi dan juga rempah sindi. Pertama sekali, kita masukkan kita punya majerin Empat sudu kita punya minyak sapi. Kacau dia lah sampai dia jadi minyak. Okey. Lepas tu kita masukkan daun pandan. Okey, nak bagi dia wangi. Kita punya paste biryani. Ini kita punya apa bahan utamalah. Dia ada bahan-bahan lain lah macam bawang, empat sekawan, bawang putih, halia, garam, gula semua. So kita buat dalam kuantiti yang banyak. Lepas tu kita terus jadikan dia paste. Seterusnya, kita masukkan dua tin susu cair. Okey, then kita letak kita punya pewarna. Ah ha, ini kita panggil kuning telur lah. So, kita masuk. Then, kita masukkan air. Okey. Gula lima sudu. Dan kita letak garam empat sudu. So bila semua bahan dah masuk, okey. Now kita tutup sampai dia mendidih. Ha, nanti dah mendidih baru kita masukkan beras. So untuk resipi nasi biryani ni sebenarnya kita dapat daripada aa, daripada kawan saya lah and then kita sekarang ni kita nak proses R&D untuk nak perbaiki lagi Okay, so bila dah menggelegak macam ni kita masukkan beras yang kita dah rendam setengah jam tadi Ah, ha, beras yang kita guna ni beras pusak krim basmati saat 1-1-1. Okey, so kita kacau. Tak boleh kacau sangat, takut beras dia patah kan? So, kita tambah lagi sikit air supaya beras tadi tenggelam lah. Tambah sedikit lagi sikit. And then, kita tunggu je masak lebih kurang dalam 10 minit. sebelum sebenarnya wujudnya Restoran Nasi Berani Buloh ni sebenarnya kita tujuh bulan kita join event. Sebelum tu saya dah memikirkan dah. Memang aim kita adalah untuk ada restoran. Jadi kita mulakan apa yang ada. Kita buat renovation, banyak buat sendirilah, cat sendiri. Kita panggil orang buat dan kita beli barang, bagi upah dan sebagainya lah. Semua tu Allah permudahkan lah. Jadi kita dapat beroperasi pada tepat pada masanya. Pada waktu tu pun penerimaan pelanggan sangat menggalakkan. Okey, so outlet kita yang pertama dekat Bandar Torazak ni kita mula beroperasi pada tak silap saya bulan November 2022. Terlahirnya nama nasi berani buluh ni sebenarnya adalah cetusan idea daripada tim kita yang kita macam mana cara kita nak attract customer bila lalu dekat depan kedai kita so buluh ni dalam masyarakat kita dia unik tau, something yang interesting dan benda ni biasanya dia terbuang je, jadi something yang saya rasa mungkin menarik untuk kita ketengahkan dan kita modernkan lah masuk buluh dekat dalam restoran and then kita kukus lagi dan keunikan tu lah yang membuatkan kita tertarik pada buluh untuk dia jadi sebahagian daripada strategi marketing kita lah. Pada waktu tu tu memang kita fokus betul-betul pada nasi berani saja. Waktu tu kita ada tiga tiga produk saja. Kita ada nasi berani ayam masak merah, kita ada nasi berani kambing, nasi berani daging, daging masak hitam. Nasi berani buluh kita ni kita kita tak nak kita tak lawan dengan nasib-nasib berani yang ada dekat luar. Cuma kita nak variasikan. Keunikan pada produk kita ni, kan nasi berani kita ni adalah ala-ala Pakistan. Sebab rempah tu kita ambil daripada Pakistan berbeza dengan nasi berani gam, nasi berani daripada Johor dan sebagainya lah. Nak kata sedap atau lebih sedap daripada yang lain itu subjektif. Ah ha, ni terpulang kepada feedback daripada pelanggan. Tapi niat saya adalah untuk nak variasikan nasi biryani yang ada dekat market. Okey, sekarang ni saya nak tunjuk macam mana cara nak masak uh, kita punya kambing kawah. First kali kita masukkan uh, minyak. Okey, minyak makan ni lebih kurang dalam sekilo setengah. Minyak sapi kita lebih kurang dalam 8 sudu. Tak sah kalau kita tak ada minyak sapi ni ha dia macam benda wajib so daun pandan so bila minyak dah panas kita masukkan uh, bahan kita ni bawang dan juga halia ini lebih kurang dalam 5 ke 6 minit okey so kita tengok sekarang dia punya bau pun dah naik Lepas tu kita dah nampak kekuning-kuningan kan. Okay, now kita masukkan kita punya serbuk uh, cili. So, ni lebih kurang dalam setengah kilo lah. Okay. Okay, so bila dah rata, kita masukkan kita punya bahan utama kita ni lah. Kita punya paste, okay. So, specialnya kita punya paste kawah ni adalah kita dah siap semua dah dekat dalam ni. Bahan utama dia adalah rempah kari kawah. Selain daripada itu, kita ada guna juga rempah kari babas. Rempah kari babas yang pedas tu, And then ada cili cili apa serbuk, bawang merah, bawang putih, halia. Okay? and then empat sekawan, gula garam. Semua tu kita masak. Dan bila dah masak tu kita packing dia setiap ni setiap ni lebih kurang dalam sekilo lebih untuk 5 kilo kambing. Jadi saya guna 4 paket dekat sini untuk 20 kilo kambing. So kita masukkan. so kita nampak dia punya apa? adunan dia ni cantik. Dia nampak merah-merah tu kan. Okey. So bila dah macam gini ni, kita masukkan kita punya kambing tadi Okey, so ni kita dah masukkan kambing lebih kurang dalam 20kg. Ada orang kata uh, kambing ni nak kena rebus lah kan, bagi dia lembut dan sebagainya. Okey, untuk resipi kita tak perlu. Okey, kita akan masak dalam satu jam setengah. Okey, kambing yang kita guna ni, kita guna mutton six-way. Okey, kita guna mutton six-way. Kita potong dua inci lebih lah. Dua inci, dua inci lebih potong dadu. And then bila dah rata macam ni, uh, baru kita letak kita punya air. sampai kambing ni dia tenggelam lah. Lagi satu jam. Ah, ha, so kalau kita dah kacau senang macam ini, ah, ha, lebih kurang okey lah. Okay, nampak tak Color dia merah. Lepas tu ah, ha, nampak dia punya rempah-rempah dia dah sekata dengan dia punya air kan. So bila dah macam ini ni, next adalah kita tutup aje. Kita tunggu satu jam setengah. sebenarnya tahun 2023 tu adalah tahun yang sangat mencabar lah. Selepas raya tu kita dah mula struggle. Kita dah tertunggak bayar sewa, kaki tangan punya gaji pun masa tu kita dah lewat bayar dan benda tu berlanjutan hampir 5 ke 6 bulan lah. Sampai satu tahap saya terpaksa jual kereta. Duit saya ada lebih kurang dalam RM15,000 okay, selepas saya jual kereta tu Itu je yang ada Masa itu saya ada tunggakan KWSP okay, Saya dah ada surat mahkamah Aa, Gaji staff masih tertunggak Tapi saya kuatkan semangat Sebab saya yakin Setiap ujian yang Allah bagi tu Pasti ada dia punya hikmah dia di, di penghujungnya tu Saya betul-betul kau-kau saya habiskan duit saya untuk marketing Masa itu saya cakap Now or never lah Saya buat food review saya panggil orang untuk buat review dan sebagainya dan uh, viral. Jadi start daripada bulan 11 tu bila viral tu dia memberikan satu macam nyawa baru tau dalam perniagaan saya. Masa waktu tu kita punya sales meningkat dua ke tiga kali ganda. Ah uh, and then team mula bersemangat semula, saya mula dapat cash flow balik dan daripada situ sebenarnya saya mula membina uh, keyakinan yang saya yakin bisnes yang saya buat ni insyaallah ada masa depan lah yang paling kuat sekali bersama dengan saya adalah tim saya lah daripada saya nothing and then bersama saya yang until now pun masih ada lagi yang bersama dengan saya lah uh, orang ni yang susah senang bersama dengan saya lah FMB ni sebenarnya adalah passion per berkongsi keenakan makanan kita kepada orang dekat luar sana. Sebab daripada dulu pun sebenarnya saya ada tolong mak saya masak juga. Mak saya ni pun kalau ikut sejarahnya, kalau dulu kalau kat kampung kan ada kenduri-kenduri kan. mak saya ni kalau kat kampung dulu memang orang suka panggil dia untuk dia masak. Jadi saya pun kalau kat rumah pun kerap juga bantu mak saya masak dan Sebenarnya waktu mak saya dulu sakit, selepas saya habis STPM, beberapa bulan tu rutin saya tu adalah masak untuk mak saya lah. Bidang masakan ni kita dah dilatih daripada daripada kecil dulu lah. Okay, next kita nak tunjuk kita punya siakap goreng tepung. Jarang sebenarnya nasi biryani ni dimakan dengan uh, siap kap goreng tepung. Tapi Alhamdulillah permintaan tu memang ada. Ini tepung dia, bahan dia. Okey, so simple je. Tepung dia ni kita pakai tepung bestari. Kita ada tambah sikit dengan cili, serbuk cili. Dan ada uh, tambah sikit dengan serbuk kunyit. Okey, so kita ambil ikan ni, kita letak dekat atas ni. Yang kat sini berat dia antara 500 ke 700 gram lah. So dah siap, kita terus goreng. Kita dah panaskan dah dia punya minyak. Dan kita terus masukkan. Lebih kurang dalam 5 ke 7 minit lah. Okey, di waktu permulaan dulu... ...kita nak buat resipi nasi biryani... ...dengan uh, ikan siakap goreng tepung ni. So, kita macam uh, risau juga... ...tak ada penerimaan daripada... Uh, customer. Tapi, alhamdulillah... ...dah dekat 2 tahun lebih kita buat... ...penerimaan customer sangat memuaskan. Sebab... ...ikan ni memang kita bagi panas-panas. Kalau customer order... ...baru kita goreng. Jadi, bila customer dapat... ...dan dia nak makan tu... Kita punya siakap ni memang masih panas dan masih kata orang rangup lagi lah dekat luaran dia tu. Jadi kita dah goreng macam ini ni kita kita terbalikkan dia lah untuk atas dan bawah dia tu masak eh. Untuk siakap ni biasanya kita akan dia boleh diorder secara berasingan dan juga biasanya kita memang ada aa, dah letakkan set siakap ni dalam set dulang kita. Jadi kalau anda makan set dulang, Uh, dalam set dulang tu dia ada a uh, lamb shank dan juga ada siakap. Buat korang yang dekat luar sana yang nak try uh, kita punya nasi uh, set dulang kita yang ada siakap, yang ada lamb shank, korang kena try dekat mana-mana outlet kita. Okey. Korang rasa sendiri macam mana sedapnya uh, ikan siakap ni bila makan dengan nasi biryani dan ada kuah kari. Kita bermula dulu daripada tiga. Okey, hari ini kita ada set dulang. Set dulang kita pun ada empat. Ah, lepas tu sekarang kita dah ada lamb shank. Lepas tu yang terbaru sekali, kita dah ada nasi berani lobster. Times to times kita upgrade. Kita tak boleh sama sajalah. So, kita kena sentiasa upgrade, upgrade lah. Kita dah mula pergi kepada satu fasa baru lah. Fasa baru, saya dah mula berani untuk buka nada cawangan dan menyebabkan saya lebih berkeyakinan untuk kembangkan lagi perniagaan nasi berani buloh ni. Ini strategi saya daripada outlet kita yang kedua until now, yang kelima dah. Ah yang keenam dah. Ah so strategi kita kita cari kedai yang sebelum ni beroperasi restoran. jadi kita mengurangkan kos lah untuk kerja-kerja renovation. Tapi outlet kita yang pertama dulu kosong. Jadi kita nampak memang struggle. Kita banyak habis untuk kerja-kerja renovation. Dan bila uh, dah ada enam cawangan ni, saya dah dapat detect satu cabaran yang lagi besar. Bagaimana nak menguruskan enam restoran uh, dan kios ni dalam satu masa. ya? Yeah? Uh, dari segi pengurusan manusianya, dari segi operasinya dan insyaAllah yang terbaru sekali sekarang ni saya tengah dalam perancangan untuk buka Central Kitchen. Untuk bulan Ramadan, tahun ni kita dah ada 6 outlet yang beroperasi dan planning kita untuk tahun ni of course kita plan something yang big lah. Tiga strategi. Okey, pertama kita punya dine in lah. Uh, dine in dan juga orang-orang yang nak bungkus. Tahun ni kita buat package uh, Ramadan berbuka. Okey, customer yang datang dia orang boleh ambil set dulang kita dan you all boleh bawa dalam satu paper bag untuk orang-orang yang tersayang dekat rumah. Untuk kita punya combo lebaran, okay, kita ada set ready to cook kita. Korang boleh masak uh, untuk uh, buka puasa. Korang boleh readykan juga untuk besok open house dan juga hari raya. Okey, untuk yang paling special sekali untuk Ramadan kali ini, sempena kita ada banyak dah kita ada banyak outlet uh, seluruh Malaysia kan. Okey, so kita ada set dulang yang boleh makan 8 ke 10 orang. Jadi kalau korang datang dekat sini dengan keluarga ke dengan kawan-kawan, korang boleh try set ni. Dekat situ kita ada lamb shoulder. Seketul tau, lebih kurang 3 kilo punya kambing. And then kita ada lobster seko. Kita ada lamb shank, ayam masak merah dan ada ikan. Puas. Laut dan darat ada dekat dalam satu dulang. Itu yang paling special lah. Okey, sekarang yang ada dengan kita ni sekarang ada dua set dulang. Sebenarnya kita ada empat set dulang. Okey, kita ada set dulang ayam masak merah, kita ada set dulang siakap, kita ada set dulang kambing dan satu lagi kita ada set dulang jemaah. Set dulang jemaah ni dia boleh makan lima ke enam orang. So yang set ni semua adalah set untuk makan dua ke tiga orang. Untuk set dulang ikan siakap, apa yang ada adalah kita ada lem sheng, kita ada ikan siakap, kita ada nasi boleh makan dua ke tiga orang, kita ada papadum, so kita ada acar nenas dan juga uh, kuah biryani. So harga untuk semua ni adalah RM85 sahaja. Untuk set dulang ayam, ayam masak merah, so macam biasa kita ada uh, lem sheng, kita ada nasi, kita ada ayam masak merah, kita ada acar kita ada kuah biryani, kita ada papadum dan kita ada nasi yang boleh makan dua ke tiga orang juga. So untuk harga ni, harganya adalah RM71.90. So kalau untuk set kambing, ayam merah ni kita just ganti dengan kambing saja Dan harga dia adalah RM75.90. Okay, now kita nak tunjuk kita punya set siakap eh. Ok, ni nasi tadi nampak panas-panas lagi. Yang bestnya kat sini, setiap pelanggan tu dia boleh rasa rasa sendiri macam mana nasi tu keluar daripada buluh lah. Okey. And then tadi ni, ha, ini yang saya nak tunjuk. Ini yang kami yang kita masak tadi ni. Okey. so kita tengok dia punya kelembutan dia. Okey, ha nampak. Memang memang sangat-sangat uh, sedap. sedaplah. Untuk kambing kita tadi, bila kita masak, kita tak campur lagi santan sebab selepas kita masak 20 kilo tu tadi, kita akan asingkan, kita akan masuk dalam bekas dan kita akan frozen kan. Okey, kalau hari ini kita guna satu bekas, baru kita akan letak dengan santan sebab kita nak elakkan daripada kita punya kambing ni basi. So siakap ni okey, hari ini kita dah goreng tadi. Okey, nampak dia punya kelembutan dia. Ha, juicy lagi, okey. Ha. Okey. And then ini lamb shank kita. Okey, ini dia punya kambing kita. Kalau kita tengok customer happy lah bila kadang-kadang dia orang ni suka yang lemak-lemak, lepas tu ada pulang. Okey, kadang-kadang ada dia punya daging saja. So kalau kita tengok daging dia memang sangat lembut, nampak? Ah, lembut. Lepas tu kalau kita tengok kat sini, kat sini dia ada campuran dengan lemak-lemak dia. So memang memang lembutlah kalau kita tengok kan. So kita try ada lemak-lemak sikit kan. Ha ni. Tapi kita letak acar sikit. Dan kita ada buah pedem. Ini kita makan. Okey, buat korang kat luar sana yang nak rasa kita orang punya set dulang, okey, korang boleh datang dekat cawangan-cawangan nasi berani buluh yang ada dekat Bandar Toraza, Persen 15 Putrajaya, Syah Alam Seksyen 7, Pasir Gudang, Pontian dan juga Bertam. Okey, korang boleh uh, rasa kat sana, dekat mana-mana outlet kita dan jangan lupa untuk bulan puasa, kita juga ada sediakan menu-menu set dulang ni untuk berbuka puasa. Untuk bulan Ramadan juga, kita buka seperti biasa untuk uh, berbuka puasa. Untuk nak booking dan untuk dapatkan maklumat lebih lanjut, korang boleh follow kita orang punya social media, TikTok, Instagram dan juga Facebook Nasi Biryani Buloh, korang boleh dapatkan info kat situ. Okey, jemput datang semua ke restoran Nasi Biryani Buloh.